pun Aku bosan nak duduk rumah Mak pula teman kakak aku pergi kodi okey ke tak ni? Nampak macam murung je Final tournament kau bukan lusa Kau ni Burung sebab masalah keluarga kau kan? Aku ada satu benda ni Dia boleh selesaikan semua masalah Kau try ni Aku jamin kau akan rasa okey Ini hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Saya Maznah binti Ibrahim uh, dan saya merupakan seorang kaunselor berdaftar dan banyak uh, terlibat dengan kaunseling kanak-kanak remaja dan juga keibubapaan semenjak tahun 2006 Jadi pada kali ini saya akan membicarakan mengenai uh, aspek parenting eh atau keibubapaan dalam membantu anak-anak uh, uh, daripada terlibat dengan dadah bila kita lihat uh, statistik eh, uh, dadah uh, oleh anak-anak kita eh, di Malaysia, majoriti percentage 65% tu adalah belia eh, daripada umur 19 sampai 39%. Wal, uh, dan sebelum tu ialah remaja 2% walaupun 2% tu kecil tetapi yang remaja 2% ini akan masuk kepada kelompok belia uh, eh, dan uh, majoriti saya nampak uh, lelaki uh, dan juga Melayu eh. Jadi kita terfikir apa peranan kita yang untuk bantu anak-anak kita daripada terjebak kepada dada dalam aspek pencegahan dan juga intervensi awal lah. Eh. Um, dan bila kita tengok eh, sebenarnya faktor ibu bapa dan keluarga yang positif merupakan satu daripada faktor pelindung eh, daripada anak-anak terlibat dengan perkara yang berisiko. Yang berisiko termasuk terjebak dengan dada. Kalau kita uh, lihat balik dari segi statistik yang ada dekat Malaysia eh, berkaitan anak-anak yang uh, stres sebab apa uh, dadah ialah salah satu cara eh, untuk kita manusia anak-anak eh, eh, yang masih muda ee uh, coping strategi atau coping mekanisme uh, kan um, macam mana daya tindak dia bila dia rasa stres so dia cuba untuk dada sebab dia rasa release dan sebagainya bermaksud coping strategi dia adalah yang uh, negatif uh, jadi yang kita nak galakkan ialah anak-anak kita ada coping strategi yang positif jadi uh, daripada national health and mobility survey NHMS 2017 dalam Malaysia eh kajian dekat Malaysia didapati satu daripada satu daripada lima anak-anak kita mengalami simptom kemurungan. Uh, maknanya ramai ya, eh? lebih dekat 20% macam tu. Anak remaja 13 sampai 17 tahun. Yang kedua, dua daripada lima uh, mereka rasa anxious. Uh, rasa bimbang yang berlebihan. Anak remaja kita ni. Dan yang ketiga, satu daripada sepuluh mereka rasa stres atau tekanan. Uh, dan boleh dikatakan uh, persentaj yang kecil uh, iaitu satu daripada tujuh je remaja dia rasa uh, ibu bapa dia tahu atau check dia buat kerja sekolah Uh, dan satu sahaja daripada tiga ibu bapa faham masalah dia maknanya majoriti lebih dua per tiga rasa ibu bapa tak faham pun masalah mereka jadi siapa yang faham masalah mereka tentulah kawan-kawan uh, ataupun kenalan yang lebih uh, berusia sedikit lah daripada mereka maknanya orang dewasa awal usia eh? dan uh, kurang dari satu per dua daripada remaja ni rasa ibu bapa tahu apa aktiviti yang dilakukan pada waktu lapang jadi kat sini kita nampak uh, peranan keibubapaan untuk anak remaja di Malaysia memang menuju kepada uh, eh, yang mana kita nak perbaiki supaya tidak uh, menjadi punca kepada anak kita terlibat dengan dadah kan. Dan uh, kajian eh, Indonesia Mass ni eh, untuk kanak-kanak uh, yang lebih muda 5 hingga 15 tahun eh, pada tahun 2019 mendapati 42.9% maknanya majoriti anak-anak 5 hingga 15 tahun ni mengalami masalah rakan sebaya uh, isu perhubungan rakan sebaya uh, dan uh, group usia uh, majoriti untuk yang menghadapi isu kesihatan mental ni ialah usia 0 10 hingga 15 maknanya pre teen pre teen ni awal-awal uh, nak remaja Okay, jadi apa yang perlu kita lakukan sebagai ibu bapa eh yang pertama Uh, kita nak ajar mereka bila mereka stres mereka boleh lakukan aktiviti yang lebih selamat dan sihat uh, jadi benda ni sebenarnya kita boleh latih sejak dia kecil uh, bila dia prasekolah dia dah mula masuk sekolah dan dia ada isu hubungan dengan rakan sebaya dengan rakan, dengan guru dan sebagainya so ada emosi-emosi yang dirasai Uh, jadi dekat situlah kita boleh latih untuk emotional regulation ataupun regulasi emosi iaitu dia adjust emosi dia daripada tak okey jadi lebih okey. Uh, contohnya dia rasa marah dengan kawan dia, uh, kawan dia ambil pemadam dia atau dia marah dengan teacher dia kerana perkara tertentu eh. Jadi kita nak memahami dia dia punya situasi dan perspektif dia walaupun di umur 5 tahun atau 8 tahun ni perspektif untuk emosi dia kita nak recognize uh, emosinya nama apa dan kita sebut dia rasa apa labeling eh. dan yang keempat kita akan ajar dia macam mana nak urus emosi dia uh, jadi kita akan berkata kepada dia ya yeah, uh, abang rasa marah bila kawan uh, ejek abang dekat sekolah bully eh. kalau mama jadi abang mama pun marah sedap-sedap jadi dia panggil nama kita lain sedangkan nama kita uh, nama yang baik Uh, so bila marah apa yang mama boleh buat apa yang abang boleh buat kita boleh bagi contoh bila abang bercerita pada mama abang pun akan rasa rasa apa so anak akan rasa lega dia kongsi uh, dia bukannya agresif eh? maknanya dia dia balas balik dengan kawan ataupun dia pasif dia pendam dan dia buat aktiviti uh, sendiri pun tak apa tapi aktiviti yang sihat selamat lah melukis ke menulis ke berbasikal ke berkepung ke tak kisah asalkan aktiviti yang sihat dan selamat sebab uh, kalau anak kita bila dia nak handle emotion tadi, dia tak tahu nak buat apa. Tiba-tiba ada orang offer untuk cuba. Cuba dadah eh. Uh, dan diberitahu kepada anak kita, kalau cuba dadah ni awak akan uh, rasa tenang. Awak akan lebih fokus, awak boleh belajar dengan lebih baik. Contoh eh. So anak akan cuba Uh, sebab apa uh, dari segi prevention eh pencegahan tu addiction tu kita tidak pernah membicarakan kepada dia daripada awal lagi prasekolah tentang bahaya perkara-perkara yang melibatkan ketagihan ini walaupun ketagihan gadget ke uh, ketagihan dadah pun dia sama dia akan rosakkan diri kita jadi kita akan ajar daripada awal supaya dia bila berlaku offer tu daripada kawan dia akan tolak Uh, jadi dekat situ sebenarnya yang tadi saya bicarakan adalah uh, membentuk anak yang tahu untuk adjust uh, atau urus emosi dia sebab emosi negatif ni akan membuatkan dia stres dan bila nak mula sebenarnya daripada prasekolah dan kalau berlaku kat sekolah menengah pun lagi baik uh, bila dia bercerita pada kita kita akan dengar dan kita akan bantu dia aspek emosi tadi Okay, dan uh, saya teringat ni ada satu uh, fasa masa tu saya dapat rujukan lah untuk anak-anak remaja yang sekolah seramah. Uh, outing, budak-budak uh, sekolah seramah kan satu hari dia boleh outing kan, uh, so dia keluar. Dia di-offer oleh orang yang tak dikenali untuk cuba air daun ketum. Uh, nak dijadikan cerita, air daun ketum tu diberitahu oleh orang dewasa ni boleh menyebabkan uh, uh, awak Uh, rasa tenang dan juga meningkat fokus untuk belajar. So, boleh berani, berani cubalah sebab tak ada pengetahuan dan juga tertarik dengan poin uh, poin yang nampak menarik tadi. Tapi dia tak ada kan, air daun kata tu sebenarnya dah campur bahan-bahan. So, apa yang berlaku, mereka pensan sebab sawan dah masuk hospital dan doktor pun tegur lah marah. Ya. Uh, benda ni bahaya apa semua. Tapi, bila diteroka anak-anak remaja ni uh, memang ada isu stres stres, biasa semua anak remaja dia ada isu stres rakan sebahagian dekat asrama dan sebagainya cuma mereka tidak tahu cara handle stres ada uh, cara yang positif walaupun berlari dekat padang pun positif berbanding ambil dadah yang dia rasa rewardnya cepat kan tapi once dah terjebak memang kita sangat risau untuk anak kita eh? uh, jadi pentinglah untuk itu yang kedua Uh, kita ajar dia untuk membuat keputusan keputusan yang betul semasa dapat offer tu ini pun aspek pencegahan yang kita boleh latih sejak dia kecil eh. sebab bila uh, saya buat uh, banking ni budak-budak remaja uh, traffic light model je kita nak ajar membuat keputusan sebab anak remaja ni dia tak fikir panjang dia terus hijau uh, kalau traffic light tu kan merah, kuning, hijau kan so mereka ni hijau kawan ajak tengok pornografi hijau on Uh, kawan ajak cuba buat set ni hijau on. Uh, kawan ajak dadah ni hijau on. Jadi kita ajar mereka untuk berhenti dulu merah. Jadi bila bengkel tu, kita saya meminta anak-anak remaja ni pilih satu situasi uh, yang buat awak rasa tak berapa senang hati, tak, macam tak berapa sedap hati. Nak buat putusan tu nak ikut ke tak? Macam ada rasa tak sedap hati lah. Maksudnya anak ni ada insting. So setiap kali bengkel ni dengan remaja lelaki, perempuan-perempuan dia ada topik dia lah yang lelaki mesti ada isu dadah dan bila keluar tu saya terukur sikit macam-macam nama -macam dadah yang pelik-pelik yang moden-moden, yang canggih-canggih yang kita tak pernah dengar wujud so dekat sini kita nak ajar anak kita membuat keputusan iaitu pause maknanya jangan terus terima tapi uh, kita stop dulu merah uh, lepas tu kuning uh, kita brainstorm apa pilihan tindakan yang kita boleh lakukan dan barulah hijau jadi kemahiran buat keputusan ni sebenarnya kita boleh latih sejak anak prasekolah prasekolah senang kan kita ajar dia ikut bila sekolah rendah dia nak mula ada cabaran kita ajak dia berbincang dengan kita dalam keadaan anak tu beritahu kita lah dan kita ajar ajar traffic light model ni dan kalau remaja dia dah boleh gunakan teknik ni sebab kita sendiri pun sampai dah dewasa tak pernah belajar teknik membuat keputusan So, bila saya dah cerita ni dapat idea ibu ayah boleh cuba pada anak eh. Dan yang terakhir itu sentiasa mendengar, terbuka hati untuk dengar dia walaupun apa yang dia nak cerita tu ialah dia buat tersilap. Uh, contohnya dia tersilap bila kawan offer rokok contohnya eh, dan dia rasa nak cuba dan dah cuba dia rasa tak selesa. Contoh eh. Tu rasa tak selamat tu kita nak cakap dengan dia apa-apa perkara anak-anak lakukan ni, eh, bagi tahu message ni sejak dia prasekolah walaupun uh, perkara dia buat salah, uh, walaupun perkara yang bagus ni, berita gembira, berita tak gembira, sentiasa kongsi dengan ibu bapa. Beritahu ibu bapa sebab ibu bapa ni suka nak dengar. Uh, walaupun kalau prasekolah sekolah tu dia pukul kawan kan, dia kena dia dengan teacher masa sekolah rendah kan, apatah lagi sekolah menengah dia ter tengok porno ke terhisap rokok, kita nak tahu. Jadi mesej tu yang kita nak beritahu anak supaya kita boleh dengar dan juga kita boleh respon. Okay. Uh, tapi janganlah bila anak dah cerita kita react marah hukum uh, dan buang dia tanah eh. bila dia cerita kita berada di situ sebab apa yang mereka perlukan ialah satu kontena safe place ni safe space tempat yang selamat itu di rumah uh, di rumah kalau apa-apa berlaku dia dapat balik pada rumah dan dia boleh uh, bersandarlah ibaratnya kepada ibu bapa dan dia rasa tenang selamat dan dia boleh beritahu apa masalah dia okey um, dengan sedikit Uh, tips yang saya cerita tadi mudah-mudahan dapat memberi uh, idea eh pada para ibu bapa di luar sana supaya kita sentiasa rapat dengan anak dan sentiasa support anak anak, anak kita uh, walaupun dia buat baik buat salah pun tak apa dan mudah-mudahan mereka akan terjaga eh daripada terlibat dengan dadah. Terima kasih kerana mendengar. Assalamualaikum dan salam sejahtera.